Kerajaan Negeri belum memutuskan pelantikan Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Melaka Baharu setakat hari ini. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Ahmad Ali berkata perkara itu akan mengambil sedikit masa untuk diperhalusi sebelum Dun bersidang. Speaker lambat lagi. Ya. Sebab Dewan lambat lagi bersidang. Jadi Speaker ada masa lagi untuk kita memperhalusi Speaker-Speaker yang bakal kita ketengahkan nanti. Beliau berkata demikian dalam sidang media pengumuman pelantikan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN Melaka di Seri Negeri Aikro yang disiarkan secara langsung di Facebook Melaka Hari Ini MHI. Sebelum ini, penyandang bagi jawatan Speaker DUN, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof, dilantik sebagai Exco Perindustrian dan Pelaburan Usahawan.